Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fida Noh. Saya ialah pengedar Shaklee di Kota Kinabalu. Okay, InsyaAllah dalam video ini saya nak berkongsi dengan anda semua suplemen Shaklee yang boleh membantu pesakit gout. Okay, di Sabah ni memang ramai sangat orang yang ada penyakit gout sebab kita punya seafood murah dan senang didapati. Okay, kalau orang Semenanjung yang datang Sabah pun memang tak sah kalau tak menikmati hidangan seafood sebelum balik Semenanjung. Betul tak? Okay, tapi dalam makanan laut ni dia sebenarnya mengandungi purin yang tinggi dan boleh meningkatkan asid urik dalam badan. Okay, bila asid urik tu berlebihan, dia akan membentuk kristal dan akan mendap pada kita punya sendi-sendi. Ha, itulah menyebabkan gout dan kesakitan apabila sendi tu membengkak. Okay, jadi untuk membantu sakit gout ni, kita ada beberapa suplemen Shaklee yang sesuai lah. Okay, yang pertama kita ada Vivix. Okay, Vivix ni dia punya fungsi ialah untuk membaiki sel-sel yang rosak dan juga dia boleh membantu mengurangkan asid urik dalam darah. Okay, yang kedua kita ada Omega Guard. Okay, Omega Guard ni dia ialah sejenis minyak ikan omega 3. Okay, dia membantu dengan mengurangkan keradangan dan mengurangkan kesakitan. Okey, yang ketiga kita ada alfalfa. Okey, alfalfa ni dia adalah raja kepada herba. Okey, dan dia punya fungsi ialah untuk membuang toksin dan membuang toksin dalam kita punya darah lah. Okey, dan yang keempat kita ada Osteometrix. Okey, Osteometrix ni dia ialah bagus untuk tulang sebab bila setiap kali gout tu menyerang sebenarnya dia akan melemahkan orang tu punya tulang. Jadi dia perlukan Osteometrix, magnesium dan vitamin D untuk menguatkan kembali tulang tersebut. Okey, dan juga pesakit gout ni sangat penting juga untuk kurangkan pengambilan daging daripada haiwan. Sebab daging haiwan juga mengandungi purin yang tinggi dan boleh meningkatkan uric acid tadi. Okey, jadi saya cadangkan ESP. Sumber protein daripada soya yang mengandungi kesemua asid amino yang diperlukan oleh badan kita. Jadi asid amino ni dia punya fungsi ialah untuk membaik pulih sel yang rosak. Okey, jadi untuk menempah ataupun jika perlukan info lanjut mengenai suplemen gout tadi boleh hubungi saya di 012-621-1883 ataupun boleh hubungi mana-mana ejen Shaklee yang berkongsi video ini dengan anda. Hingga jumpa lagi. Bye.